Oh, saya buat. Oh, okey, kejap. Saya hantar PDF tu kot. Ya, awak pakai PDF. Okey. Oh. Beda saya tak boleh baiki. Saya kena nyata cakap je. Oh, ni boleh? Tak boleh. Mana-mana lah. Ataupun awak nak hantar, Word. Saya hantar Word tak apa. Ha, okey, hantar Word sekarang. Kepada email fpm.upsi.edu.my. Okay. Saya buka sekarang yang email ni. Okey. Dah, doktor. Tutup dulu yang tu tak apa. Terima kasih, doktor. Doktor, ada student nak masuk. Okey, dah. Doktor, kat email doktor je dah saya hantar. Yang semalam saya hantar lagi, semalam. Oh, dah ada. Yang saya WhatsApp doktor tu. Okey, yang mana nama awak ni? Farah Azwani ada satu. Ni, okey. Ni awak nampak ke apa yang saya tunjukkan ke awak ni, nampak? Nampak ni? Sebab saya dah share ni, saya rasa ni, kan? Oh, belum eh? Belum nampak eh? Belum lagi, tak nampak lagi. Nah, nampak? Nampak semua? Nampak lah tu. Nampak eh? Okey. Awak grup apa? Grup tiga, tiga. Siapa yang hantar untuk grup awak, grup tiga? Saya hantar. Grup tiga, bab-bab. Bab empat lah, doktor. Haa, bab empat. Saya hantar juga. Awak hantar dua file, dua-dua file ni betul ke? Sama ke? Satu lagi transkrip. Okey. Okey, nampak eh? Ini adalah kumpulan ni untuk bab empat eh. Okey, betul ke awak punya ni kan? Grup awak punya kan? Bab empat. Betul. Tajuk awak apa eh, tajuk grup ni? Kaedah pengajaran guru kimia. Kaedah pengajaran kimia. Soalan kajian apa dia? Kaedah pengajaran dengan masalah yang dia hadapi semasa. Ada dua. Apakah kaedah dan apakah masalah? Ada dua ya. Ya. Betul ke dua ni, dua soalan eh? Betul, dua soalan. Oh, apakah kaedah dan apakah masalah? Okey. Ada dua sajalah awak punya ni kan. Apakah kaedah dan apakah masalah eh? Okey. Okey, sekarang bab lima. Okey. Bab lima ni oleh kerana awak buat individu, dan awak juga sudah buat
Okey, ha, jadi untuk sini supaya lebih jelas buah ni, nah. Tapi awak buat macam ni pun tak apalah kalau awak nak buat. Ini. Dia tak ada, tak ada masalah sangat. Okey, tengok ni. Keseluruhannya, kedua-dua guru menggunakan kaedah pengajaran yang bersesuaian dengan topik yang diajar. Walaupun kedua-dua guru mengamalkan kaedah pengajaran abad ke-21 seperti kaedah pengajaran kooperatif dan inquiry penemuan, kaedah pengajaran secara tradisional dan latitubi masih lagi digunakan bagi memberikan pelajar menguasai kemahiran misalkan ni. Memandangkan subjek kimia merupakan satu subjek yang agak sukar, kedua-dua guru menyatakan bahawa bagi membolehkan pelajar menguasai kimia, mereka perlu menarik minat pelajar terlebih dahulu dengan subjek ini. Oleh itu, pada awal pengajaran, Cikgu A dan Cikgu W tidak tergesa-gesa untuk menghabiskan silabus, tapi melaksanakan banyak aktiviti. Memandangkan Cikgu S mengajar di sekolah menengah dan Cikgu W mengajar di metrografi, terdapat perbezaan dari segi kematangan pelajar dan keadaan pengajaran keduanya. Bagi Guru W, beliau mempunyai pelajar yang lebih matang, iaitu Cikgu W menyebut bahawa pelajar beliau adalah yang adult, di mana pelajar mampu melaksanakan. Oleh itu, beliau lebih banyak melaksanakan pelik. Hal ini kerana pelajar tidak mengalami masalah dari segi pertemuan internet. Selain itu, beliau juga turut menekankan kaedah penyelesaian masalah menggunakan kaedah ini. Pula mengajar sekolah menengah. Ini apa? Ini ulang balik. Ini nanti kejap, Wawa nak nyatakan tu. Sebagai guru sekolah menengah, beliau telah menekankan kaedah fun learning. Berdasarkan dapatan kaedah ini, pendek mukaan bahawa kedua-dua guru melaksanakan setiap faktulah yang mempengaruhi kaedah. Selain itu, kaedah pengajaran tradisional juga digunakan hukum kerana mendapat mendapati bahawa kedua-dua peserta menjadi teknik penyoalan yang baik. Masalah yang dihadapi semasa penyidik menemukan antara masalah dihadapi oleh kedua-dua guru semasa sesi pengajaran pembelajaran ialah masa untuk memberikan silabus. Isu ini lebih ditekankan oleh Cikgu W. Yang mengajar di metrografi kerana beliau hanya 18 minggu untuk mampukan silabus. Hal ini menyebabkan beliau memiliki kekangan dalam melaksanakan kaedah ini, serta inquiry penemuan yang perlu mampukan silabus banyak dalam masa. Cikgu S juga turut meluahkan masalah kekangan masa bagi mampukan silabus ini. Namun tempoh yang lebih lama bagi pengajaran sekolah menengah bolehkan Cikgu S melaksanakan lebih banyak kaedah pengajaran abad ke-21 yang semangat. Dapatan kaedah ini selari kaedah yang dijalankan yang mendapati halangan cabaran utama dalam melaksanakan pengajaran adalah kekurangan masa. Ini contoh terbaiklah untuk yang diketahkan sebagai perbincangan. Okey, inilah, ini adalah yang kita katakan perbincangan tu. Inilah perbincangan tu yang awak kata tu. Untuk bagian ni ini yang kekurangan awak ni. Yang awak tunjuk ni, tengok ni ini. Daripada sini sampai sini. Boleh kata saya, awak nampak saya tunjuk ni? Nampak highlight ni? Nampak.
Ini kita ini boleh katakan dapatan kajian awak ni. Ini baru dapatan kajian awak. Okey. Jadi perbincangan awak belum ada. Perbincangan belum ada. Awak dah tulis sini ada perbincangan kan? Perbincangan belum ada. Okey, boleh boleh faham? Kaitkan dengan perbincangan dia macam ni. Ha, ni perbincangan, Ni awak ada ni, dapatan kajian ni selari dengan pandangan Slavin bahawa penggunaan soalan dengan teknik ini, ini kita panggil perbincangan. Bila ada menyatakan dan awak ada sokongan macam ni, ini kita kata perbincangan. Okey? Boleh beza? Boleh beza? Tadi just macam rumusan je lah. Ha, jadi awak punya ni, dia jadi rumusan je lah ni. Ini rumusan. Okey. Untuk rumusan awak, awak ada kaedah yang yang digunakan, ya, kaedah pengajian yang dilaksanakan oleh guru kimia ni ada berapa? Ada 5. Ah, 5, awak boleh 5. Keseluruhannya, awak tulis kat sini. Keseluruhannya terdapat 5 kaedah yang digunakan oleh peserta kajian. Awak faham ke? Di sini, sini sikit je keseluruhannya. Terdapat 5 kaedah yang boleh gitu. Okay. Kaedah pertama ialah apa dia? Dan kaedah ini dilaksanakan oleh kesemua peserta. Gitu. Boleh? Itu aja. Jadi kaedah pertama ialah ni. Kaedah di sana. Lepas tu apa ke kaedah tu? Kaedah ini menggunakan contohlah. Itu. Boleh? Lepas tu, kaedah kedua, apa dia? Kaedah kedua mungkin hanya seorang saja. Lepas tu, awak tulis. Lepas tu, contoh. Contohnya, seorang saja. Cikgu W, cikgu S, telah laksanakan. Ha, gitu. Awak boleh faham maksud saya? Boleh, boleh. Ha, lepas tu awak buat perenggan yang kedua pula. Perenggan kedua adalah apa? Kaedah, kaedah kedua adalah lepas tu terang macam atas ni juga. Okey. Sebab itulah kita kata rumusan ni dia merentas peserta. Nampak eh? Nampak. Ha, gitu. Ada, awak ada 5. Awak kena highlight 5 lah. Sebab itulah dapatan awak. Awak ada 5 kaedah. Highlight lah 5 kaedah. Jadi, okey.
Kalau awak kata awak nak gabung, ha, sekarang kalau awak nak gabung rumusan dan perbincangan. Awak nak gabung eh? Ni saya nampak awak gabung ni, tahu? Ha, jadi awak tulis yang ni. Lepas tu perenggan berikutnya bincang. Tentang kaedah satu tadi. Buat kaedah dua. Lepas tu bincang. Okay. Itu. Bincang ni awak beri pendapat je. Beri pendapat. Ini senang aje. Senang saja sebab apa? Apa? Ada berapa kaedah? Ada bab dua tu ada berapa kaedah? Banyaklah kaedah kan? Betul. Ha? Ya, aku tak boleh dengar. Ha, ada. Mama. Agak boleh tak awak buat macam ni? Boleh tak? Saya nak tanya dulu. Boleh. Kalau awak tak mau bincang kat sini, tengok eh. Kalau awak tak mau bincang di sini. Kalau tak mau. Boleh jelas ke? Sebab duduk jauh nanti awak pening. Kalau tak mau, buanglah. Boleh. Kalau tak mau bincang, awak buang. Awak hanya tunjuk kaedah saja di sini. Sebab itu saya kata, bincang ni, buang. Dan awak buat 5.3. Perbincangan. Nampak? Ha? Sebenarnya, saya rasa cara menulis macam ni lebih mudah. Awak buat rumus, lepas tu awak bincang. Macam saya cadangkan macam ni lebih bagus, lebih mudah. Awak tahu sebab apa? Sebab apa awak tahu? Sebab awak lebih terbuka. Kalau macam ni agak ni kalau jam apa jam tu tiba. Doktor nak tanya boleh? Sekejap. Eh. Apa pergi ke mana pula? Okey, sekejap. Saya boleh tanya. Okey. Kalau saya nak catakan, kalau awak buat rumus, lepas tu awak buat apa? Perbincangan. Nampak? Perbincangan awak ni lebih apa? Ha? Terbuka. Kan? Bebas. Nampak? Boleh faham? Ha? Kalau macam ini, awak kena menguasailah. Ha, tapi research banyak yang buat macam ni juga. Tapi research yang betul awak buat thesis nanti yang ni lebih terbuka lah. Lain lebih tertutup. Awak kena bincang satu-satu lah ni. Awak dah buat ni, awak kena bincang. Buat bincang. Tahu? Kalau awak rumus dan perbincangan, berarti awak kena rumus bincang gitu. Boleh? Tetapi kalau buat rumusan, awak rumus saja seperti yang awak ada ni. Faham tak? Nah, kalau awak kata ada lima, awak kata lima lah tadi. Kena ada lima lah benda sini kalau ada. Nanti kalau tak, kalau awak nak kekalkan macam ni, kekal lah. Maknanya dia ada seperti ini. Kalau ada tiga lah, ada empat. Biasanya satu perenggan ni satu dapatan lah. Okay, jadi bila saya baca pun saya baca fokus. Sebab saya bila saya baca awak punya ni, saya tak nampak kaedah sebenarnya. Awak faham maksud saya? Nampak. Sebab awak tidak highlightkan kaedah, nampak? Berdasar data kajian ni, pendidik merumuskan bahawa kedua-dua guru melaksanakan kaedah pengajaran yang sesuai mengikut topik yang diajar. Perbezaan daripada faktor atau kaedah mengajar berlaku disebabkan oleh perbezaan. Awak tak ada lagi.
Ni, rumusan ni, kaedah mengajar ni. Kedua-dua guru menggunakan kaedah pengajaran bersesuaian dengan topik. Walaupun kedua guru mengamalkan kaedah pengajaran bab 21 seperti kaedah ni, kaedah pengajaran secara tradisional iaitu tubi. Ini kekalkan ni. Faham tak? Ini kekalkan. Awak sambung saja. Terus ambil yang ni. Keseluruhannya terdapat 5 kaedah. Awak je dah kaedah pertama apa dia, kaedah kedua apa dia, kaedah tiga apa dia. Boleh? Boleh. Haa, gitu. Ha, perangkat ni kekal kan? Yang ni awak ambil-ambil lah, petik-petik lah, kapis-kapis lah ni. Nah, maksud supaya supaya nampak kaedah awak. Sebab ini ada soalan kajian awak kan, kaedah kan? Betul-betul. Haa, kaedah berarti awak kena nyatakan. Kalau kita pengajian dilaksanakan, mana dia kena ada apa ke kaedah dia. Okey, lepas tu perbincangan tentang kaedah tadi. Yang tadi dah. Jadi masalah yang dihapi pun serupa. Kalau ada 5-2 masalah, awak cakaplah kajian ini keseluruhannya ada dua masalah yang utama. Ha, itu gitu. Boleh? Boleh. Ya, kalau macam ni awak dah ada perbincangan ni. Perbincangan ni awak bawa turun lah, bawa turun ke bawah, ke bawah perbincangan tu. Boleh? Faham. Ha, dia jadi gitu. Ha, baru nampak eh? Boleh? Okey, implikasi kajian. Kajian ini memberi implikasi yang baik kepada guru dan juga murid dalam menilai kaedah yang berkesan untuk melaksanakan sesi pengajaran kimia. Guru memainkan peran penting dalam menentukan keberhasilan satu pengajaran. Kaedah penyampaian guru merupakan aspek penting dalam memastikan keberhasilan satu pengajaran dan pembelajaran. Kajian telah mengenal pasti beberapa masalah dalam pengajaran. Di antaranya adalah kekurangan masa untuk menghabiskan silabus. Untuk mengatasi masalah ini, guru perlu melancang masa dengan lebih sistematik. Guru perlu mengelak daripada melaksanakan perkara yang tidak berkaitan dengan objektif. Ini awak cakap tentang kaedah lah. Awak cakap tentang kaedah. Masa tu kaedah ke? Awak ada cakap tentang masa? Masalah. Ha? Masalah. Masalah awak adalah masalah tentang kaedah. Sebab awak kaji tentang kaedah, bukan awak kaji tentang masa. Faham tak? Dapatan kajian ini menapasi beberapa masalah dalam pengajaran. Di antaranya ialah kekangan masa, tak berkait lah. Nampak? Awak kena kata di antaranya kajian ini dapatan kajian ini menapasi beberapa masalah pengajaran. Antaranya ialah masalah pemilihan kaedah pengajaran yang sesuai menyebabkan guru kurang mahir melaksanakan. Ha, gitu. Oleh itu, masa agak terbuang. Ha, baru boleh kata masa. Boleh? Awak faham? Awak faham? Awak faham ke cara nak jawab? Ha. Sebab awak fokus kepada kaedah. Awak bukan kata masa. Awak tak kaji masa. Adakah masa kaedah? Tak. Apa awak punya masa tu sebenarnya adalah berpunca pada kaedah kan? Betul tak? Bukan kata tak boleh ada masa. Masa boleh macam saya kata tadi. Pemilihan kaedah yang tidak baik menyebabkan kelancaran pelaksanaan pengajaran tidak lancar dan menyebabkan masa banyak terbuang. Oleh itu, itu awak kena cakap. Boleh? Boleh. Awak nampak ke? Awak fokus implikasi kajian ni, awak fokus kepada awak dapatan awak lah. Dapatan awak adalah tentang kaedah. Okey. Sekarang implikasi cadangan kajian lanjutan. Implikasi macam tu kan? Jelaskan macam tu lah. Betul awak buat ni, cuma tadilah sikit. Sebab awak kata masa kan? Sebab dia kena fokus kepada kaedah tu. Kaedah dan masalah kaedah tu. Kaedah dan masalah kaedah. Awak kata ada lima kan masalah, lima kaedah kan? Jadi apakah masalah dalam lima kaedah tadi? Kaedah. Untuk melaksanakan kaedah. Okey.
melaksanakan kaedah. Awak objektif awak apa? Pertama adalah okey, yang kedua. Makna dia masalah bukan masalah kaedah lah. Okey, saya ingat masalah kaedah makna dia umum. Masalah umum ah, masalah mungkin tak berkait dengan kaedah ah. Apa-apalah tentang masalah. Tajuk awak apa? Kaedah. Apa dia tajuk? Apa dia? Awak tengok kaedah. Awak kena tengok kaedah. Dan nombor dua tu, apakah masalah? Masalah tu masalah tentang kaedah. Boleh? Macam mana? Awak faham ke? Sebab tajuk awak adalah tentang kaedah. Awak tambah je ayat tu. Bukan salah tu. Tidak salah. Cuma awak nak cakap bahawa awak nak cakap masalah masa. Masa. Tapi bukan masa yang awak kaji. Awak tidak kaji masa. Awak kaji kaedah. Betul? Awak nak open kat tu? Saya rasa saya nampak sebab tajuk awak kaedah. Tapi tak apalah, saya bagi awak ni lah. Awak kena ubah tajuk awak. Tapi tak apalah nak buat macam mana kalau awak dah buat macam tu. Boleh. Tapi kalau awak boleh tambah macam tu. Itu yang saya nak bagi ke awak ni. Saya kalau awak nak baiki, saya dah buka sampai pukul 10 malam ni. Okey, saya dah buka untuk siapa-siapa yang baru masuk. Saya dah buka sampai pukul 10 malam ni. Jadi kalau awak nak baiki yang tu, mungkin awak submit sebelum pukul 10. Saya sebenarnya sekarang, saya nak bincang macam tu dan saya nak bagi awak buat dan saya ada di sini. Awak boleh tanya saya. Sebab saya nak bagi awak faham, bukan saya nak. Bukan markah tu yang penting, saya nak awak faham. Nah, gitu. Jadi awak boleh baiki sekarang. Dan kalau awak nak apa tu nak tanya saya, terus awak tanya. Saya ada kat sini sampai pukul 12. Gitu. Sebab ada beberapa pelajar yang mesej kat saya tu tak submit lagi. Bila tak submit lagi, saya kata tak apalah, saya untuk fair saya buka semua untuk baikilah. Untuk baiki, kalau awak nak baiki, saya reject lah sekarang. Saya reject awak baiki. Gitu. Nah, tapi bagi saya tadi awak punya tajuk ada tentang kaedah kan. Ini kalau saya bercakap ini ialah tentang bagaimana bila kita nak jawab tesis. Awak nanti buat tesis kan. Awak tidak boleh pergi mata-rata. Awak dah tajuk awak adalah tentang kaedah, maka soalan-soalan awak semuanya tentang kaedah. Kecuali tajuk awak buka pengajaran, tak ada kaedah, awak kata pengajaran. Pengajaran tu awak pula tak terjawab banyak. Kaedah pun termasuk, strategi pun termasuk, macam-macam termasuk, teori pun masuk. Tapi tak luas sangat pula. Jadi awak buat kaedah. Kaedah tu fokus kaedah. Masa lain pula. Masa bukan kaedah. Boleh? Alat batu mengajar bukan kaedah. Macam pula cerita-cerita masalah alat batu mengajar. Faham ke? Kalau awak nak masuk semua masalah alat batu mengajar, awak tak selesai awak punya research. Boleh? Gitu. Untuk bab ni dia kan, doktor kan? Bab last ni kan? Bab last ni. Bab lain tak boleh lah. Saya dah bagi semua. Okay? Bab lain tak boleh kan? Bab ni bab last je. Yang ni, masa hari ni. Okay, boleh? Doktor, dekat my guru doktor set sampai pukul 8 je. Sampai pukul, siapa tak tahu? Sampai pukul apa? Malam 8. Oh, nak apa aku apa? Doktor kata tadi saya pukul 10. Pukul 10 kan? Oh, saya kata silap saya sebut lah. Apaan ke? 8 dengan 10. Saya pun tak pasti kan.
Pukul 8 lah tulis. Awak nampak kat, kat sini? Pukul 20 ni pukul berapa? Oh, 10 lah. 22 kan? Boleh? 22? Boleh? 8 malam. 24 Oh, tak boleh je sampai 23 je. Dia tak boleh 24. 24 dah hari lain. Nah. Okey, sampai pukul 11. Boleh? Nah, itu saja. Pukul 11. Okey. Ha ni. Boleh awak boleh nampak sekarang bab ni. Bab 5. Macam mana kita nak tulis kan? Boleh. Perbincangan, lepas tu implikasi kajian, cadangan kajian lanjutan. Itu sebenarnya okey, habis ke? Oh, habis lah saya cadangan kajian lanjutan. Nah, okey, itu sajalah kot. Nah, sekarang tadi ada nak tanya, siapa? Siapa nak tanya? Nak tanya tentang apa? Ya? Yeah? Doktor. Okey. Saya buat berkaitan dengan GPL. Okay. Tapi GPL tu apa dia? Game based learning. Game based learning. Okey. Okey, dekat bahagian rumusan bidangan, contohlah saya buat macam ni. Macam ke sebilangan besar guru. Awak nak saya buka awak punya? Tak perlu doktor, saya just nak ni je. Nak confirmation. Okey. Okay. Sebab saya dah nampak tadi doktor mention yang awal tadi tu, saya dah nampak lah macam mana yang doktor kata kalau kita buat rumusan dan bincangan sekali tu memang kita akan nampak benda tu dia macam kita tersekat nak bagi pendapat. Ya. Ya, takut nanti awak kalau buat master, kalau buat PhD, buat macam tu tak apalah sebab awak dah baca banyak kan. Literature tu banyak, tapi sekarang ni literature awak terhad. Dan literature awak terhad, saya rasa lebih baik buat asing rumus dan perbincangan asing. Sebab perbincangan tu lebih bebas. Okey. Jadi sekarang ni ke, contohlah macam saya buat, saya kata sebilangan besar guru menyatakan bahawa pendekatan berasaskan permainan ini adalah menyeronokkan. Okey. Kemudian saya bagi pendapat semua pasal poin saya kata dikatakan menyeronokkan dengan suasana aktiviti dan sebagainya. Kemudian saya masukkan citation. Tapi dalam tu saya tak buat maksudnya macam saya tidak menyatakan okey pandangan guru menyatakan ada tiga perkara tu, saya tak simpulkan macam tu. Boleh tak doktor? Biasanya kena simpul lah. Maksud kena tambah sikit lah ayat dekat atas ya, tu. Lepas tu ambil yang kekal yang bawah tu. Yang bawah tu kita macam contoh dia menyatakan tiga pandangan tu, adakah kita nak bincang setiap pandangan tu ikut satu paragraf? Itulah kalau awak buat rumusan, lepas tu tajuk berikutnya ialah tajuk perbincangan, awak boleh arung sekali je. Faham tak? Kalau kata buat sekali benda tu, maksudnya saya buat kesimpulan kesal-kesalnya guru menyatakan tiga pandangan utama, satu, dua dan tiga. Okey, masuk next punya paragraf saya masukkan. Okey, sebilangan besar guru menyatakan GBL ini adalah menyeronokkan. Ini disebabkan oleh sekian dan saya masukkan citation. Kemudian saya masukkan pula next punya paragraf berkaitan pandangan yang kedua. Kemudian saya rumus, saya bincang. Dan saya masuk pula paragraf ketiga menyatakan yang pandangan ketiga. Ataupun saya boleh menggabungkan pandangan tu ikut kesesuaian paragraf tu. Tak semuanya tiga paragraf. Mungkin saya boleh buat dua paragraf. Itu dalam tajuk apa? Rumus. Rumusan dan perbincangan tadilah. Kalau rumus dan perbincangan, biasanya dia buat satu-satu. Kalau buat rumus, rumus dan rumusan dan perbincangan, awak mesti, kalau awak ada tiga penemuan, berarti biasanya... Satu-satulah, penemuan pertama, penemuan yang kedua, penemuan yang ketiga. Dapatan pertama, dapatan kedua, dapatan ketiga. Okey, faham. Sebab bagi jelaslah dapatan tu. Kalau awak gabung terus, orang tak nampak apa awak dapat. Okey, faham doktor. Sebab nanti guna dia apa tau? Guna, awak tahu guna. Guna dia apabila ini, katalah ini adalah thesis. Katalah ini thesis PhD dia katakan. Dapatan awak tu jelas.
satu, okay. Dapatan satu, dapatan dua, dapatan tiga. Jadi sekiranya pembaca-baca, dia boleh code awak punya. Dia kata menurut awak, awak kalau nama awak menurut Zarina. Menurut Zarina, katalah sebagai contoh. Okay, nama awak apa? Fazila. Menurut Fazila 2022 menyatakan bahawa itu. Okey, faham tak? Itu guna dia. Jadi kalau kita tak highlight kita punya dapatan secara jelas, pembaca nanti bila dia baca, dia tak tahu awak dapat apa. Jadi orang nak quote awak punya dalam, jadi payahlah. Dalam jurnal berikutnya orang keliru. Orang tidak jelas. Awak faham. Faham sekarang. Okay. Itu guna faham dia. Jadi kalau kalau orang nak baca, orang tidak baca keseluruhan di research awak. Orang hanya baca kat mana? Kat dapatan tu. Kat dapatan lah. Bila tengok dapatan tu sesuai, baru dia tengok research awak. Baru dia tahu. Baru dia kaji research awak. Research, dia tak baca research dulu. Dia baca dapatan dulu. Faham tak? Faham itu guna dia. Nampak. Jadi sekarang saya nak mengajar awak supaya awak buat begitu. Kalau tidak, kalau awak buat macam gabung-gabung terus, jadi bila orang baca, orang tak boleh kod awak punya. Dia baca kalau orang tengok kita punya perbincangan tu pun orang pening. Macam kita orang pun pening. Awak pun tak, awak pun keliru. Saya, dengan kata lain, saya sebagai pembaca, saya tengok, saya kata awak keliru. gitu. Saya kata awak keliru. Dia sebab macam awak, kita macam berjalan macam tak ada tujuan nak berhenti kat mana. Sebab itu, bila kita nak tulis ni, kita kena tengok soalan kajian kita. Okay, kita tengok soalan kajian kita, soalan tu jawab atau tidak? Kalau soalan kita tu, kita kata, aku tulis, dah jawab jelas, selesai lah. Yang bahagia implikasi kajian, kalau macam saya, maksudnya implikasi untuk, katakan untuk guru dan pelajar, saya buat satu paragraf, implikasi untuk pihak. Boleh. Implikasi bebas. Yang penting, awak implikasi kepada budak. Implikasi pada budak tak jelas sebenarnya. Dia lebih kepada implikasi pada guru. Sebab kalau macam kita, macam saat kami buat tajuk pandangan berkaitan dengan guru, maksudnya implikasi dia lebih kepada guru dan secara tak langsung akan bagi kepada pelajar lah kan. Ada pelajar, tapi kita tak tulis implikasi pada pelajar. Kita tulis implikasi pada guru. Guru menyampaikan. Biasanya kita tulis implikasi pada guru, implikasi kepada penyelidik, implikasi kepada teori, implikasi pada kementerian, kepada penguatkuasa kementerian. Kepada kementerian ni biasanya kita tulis implikasi kepada penggubal kurikulum. Implikasi pada kurikulum. Faham tak? Biasanya kurikulum dan satu lagi implikasi teori. Biasanya ada empat tu. Kalau implikasi teori tu macam mana, doktor? Ada baca juga yang tu. Implikasi tapi teori, tak faham. Awak kajian apa tadi? Kajian apa awak? Tajuk? Pelaksanaan game-based learning. Apa teori game-based learning awak tu? Teori konstruktif lah. Konstruktif. Apa dia sumbangan implikasi awak, kajian awak terhadap konstruktivis? Macam mana tu, doktor? Saya betul-betul tak faham. Tak nampak. Contohnya, apa itu konstruktivis? Awak faham. Kalau awak tak faham konstruktivis, awak tak boleh tulis. Apa itu konstruktivis? Konstruktivis ni maksudnya student more to, maksudnya belajar based on experience. Berdasarkan pengalaman lah. Lagi. Saya tak upah ingat. Tak apa. Bukan saya nak uji awak. Tak ada. Saya nak bagi awak jelas. Okey. Dan pelajar-pelajar. Ada juga menyatakan yang sesuatu yang menyeronokkan ni juga. Maksudnya bila based on experience, dia ada menyeronokkan, dia menjurus ke arah konstruktivis. Okay. Makna dia awak cakap tu semua tak jelas. Okay, tak jelas. Konstruktivis ni, okay. Konstruktivis ni awak kata belajar melalui pengalaman, betul tu. Tapi dia ada tambah lagi. Dia tambah lagi pengalaman dan berdasarkan kepada pengetahuan sedia ada. Okay. Itu penting. Sebab tu bila kita nak ngajar, kita bagi dia pengalaman. Tapi kita kena tahu apa yang dia dah ada. Apa yang dia dah tahu lah. Apa dia dah tahu. Sebab, dan awak kata tadi menyeronokkan. Menyeronokkan tu bukan berarti game. Dalam konteks konstruktivis, bukan berarti game tu menyeronokkan. Menyeronokkan tu bermaksud apabila kita kaitkan
pengalaman dia. Bila kita kait dengan pengalaman dia, dia akan rasa keindahan pembelajaran dia. Okay, sebab dia lebih, kita kata ada satu istilah kita panggil meaningful, bermakna. Kita akan dapati, pelajar akan dapati pembelajaran dia bermakna. Bila dia bermakna, menyeronokkan lah. Itu maksud dia menyeronokkan. Bukan berarti ada orang kata main game aja dah konstruktivis. Dan akibatnya dia salah faham. Dan apabila dia salah faham, dia kata, oh buang masa. Konstruktivis buang masa. Sebenarnya konstruktivis bukan buang masa. Buang masa sebab kita yang nak bercakap. Kita nak mengajar, kita nak bercakap. Macam mana yang dikatakan implikasi kepada teori tu, doktor, kalau macam tu? Makna dia game based learning ni macam mana, bolehkah konten yang kita ajar tu dikaitkan dengan pengalaman dia setiap waktu? Pengalaman dan pengetahuan sedia ada lah. Okey, faham. Dia. Dan bolehkah dia belajar daripada pengalaman dia? Itu aje lah. Lepas tu belajar tu maknanya dia meaningful, bermakna. Belajar secara bermakna, dia bukan hafal, dia bukan belajar secara hafal, tapi belajar secara bermakna. Bermakna, faham maksud doktor? Itu teori asas konstruktivis. Asas dia. Dan kalau orang kata konstruktif itu belajar buang masa, dia tidak buang masa. Sebab tak buang masa. Kalau kita kata buang masa, maknanya dia tidak bermakna. Dia tak ada lah konstruktivis tu tadi. Tak ada konstruktivis tu, hafal. Macam kita ngajar, kita ngajar. Kita rasa macam tak buang masa, tapi hakikatnya buang masa belajar. Okey, faham. Nampak? Nampak. Itu kaitan pada teori. Okey. Apa boleh bincang? Saya nak minta doktor reject saya punya ni lah. Saya nak betulkan. Okey. Nama saya Nur Fazila. Okey, nanti saya reject. Okey, okay, yang lain-lain tu macam mana? Boleh ni saya bagi kebebasan lah awak nak tanya saya terus. Doktor. Okey, nanti jap. Saya nak reject dulu Nak reject dulu tu kelas 4. Siapa? Kalau tidak terlupa. Okey, saya reject seru siapa? Nombor berapa? Saya reject ni, Nur Fazila . Boleh? Macam doktor, nombor 9, doktor nombor 9. Anda reject. Nombor apa? 9. Nombor 9. Bukan. Nombor 9 saya. Ada tu tak? Nombor siapa? Nombor 6. Sorry. Farah Azwani. Nombor 6. Okey, lagi siapa? Ni, nombor satu. Siapa saya tengok tadi nombor satu? Okey, siapa lagi? Nuranis Nadira, doktor. Nuranis Nadira. Tu nombor 17. Okay, terima kasih, doktor. Nombor 10, doktor. 10. Okay, selesai. Nombor 8, doktor. Nombor 8. Sorry. Jangan pula reject orang lain tadi. Nombor 8. Tak apa. Doktor reject saya. Dah saya cerita orang lain dah. Tak apa doktor, saya nak buat edit sikit. Cerita yang awak punya reject awak punya je silap saya terreject orang punya. Okey, mana? Ada lagi? Atau saya reject semua aje? Semua nanti awak tak hantar pula. Awak bukan tentu semua ada kat sini. Okey.
Doktor reject yang Farini, Farini Elga. Farini eh, Farini. Farini. Ni, nombor nombor 6 betul? Farini Elga. Betul ke nombor 6? Ah betul betul. Aku reject orang punya. Okey. Okey, tak ada. Okey, kalau gitu. Itu sajalah kot eh. Jadi sekarang awak boleh buatlah pembetulan ni untuk yang lain-lain ni dah okey, tadi tak ada masalah, jadi tak ada masalah. Jadi kalau doktor, saya nak minta doktor check. Check awak punya, check terus. Saya pakai pula saya tak ni ha. Sebab saya ikut je yang doktor bagi punya contoh, yang doktor bagi contoh tu kan. Saya tengok macam doktor bagi contoh kalau rumusan tu macam 5.2 rumusan 5.21 tu menjawab soalan pertama. 5.22 tu menjawab soalan yang kedua. Ni betul. Awak buat betul lah ni. Macam tu lah saya cakap tadi macam tu. Ni baru detail. Buat perbincangan. Betul. Ni betul lah ni. Okey. Betul lah ni. Macam ni lah. Tapi kalau paling rengkah awak perenggan je. Tapi kalau awak nak detail awak buat 5 poin lagi ni. Macam ni awak pecahkan lagi. Ni lagi detail lah macam ni. Ini okey lah ni. Boleh? Kalau saya cakap tadi untuk tujuan soal apa menjawab untuk tujuan tugasan ini awak tak payah 5.21 tak payahlah eh. Tapi kalau awak buat macam ni lagi bagus lah. Ini dah macam tesis. Ini betul lah ni. Okey? Sebab saya ikut je doktor. Ikut macam saya punya. Betul lah ni. Dari segi layout betul lah ni. Okey. Dan sekarang pergi kepada perbincangan. Perbincangan pun ikut yang atas tu. Perbincangan yang, cuma perbincangan ni awak ni ada menurut gini boleh lah ni mister ni. Yang penting ada tu. Ada rujukan dia awak ada pendapat. Sebab saya tengok doktor punya tak doktor bagi tapi macam beberapa saja kan. Tidak mestinya yang banyak. Yang penting ada gitu. Okey. Impresi dapatkan kajian dapat membantu guru dan ni kalau boleh awak tambah implikasi. Okey, alright. Awak bahan-bahan implikasi ni. Sebab implikasi ni saya tak kait dengan teori sangat awak, kan. Awak cuba baca saya katakan tadi implikasi terhadap awak sebagai guru, implikasi terhadap penyelidik sebagai penyelidik, implikasi terhadap kementerian sebagai orang yang bina kurikulum, implikasi terhadap teori. Lebih kurang yang macam saya dekat bab 1 hari itulah. Teori ni bab 5, bab 3. Bab 2. Bab 2 dan bab 1. Bab 1 dan bab 2 ada teori. Tak sebab lalu kerangka konsep tu, kerangka teori, konsep kerangka teori tu. Awak tengok bab 1. So saya kena cakap pasal model gaya Gracia tu jugaklah eh. Gaya Gracia yang ada dia punya gaya pembelajaran tu. Apa kesubangan kepada teori ni? Awak awak kaitkan risau awak dengan yang tadi. Okey, baik. Gitu. Okey. Right. Itu kajian secara khususnya meroka proses dan gaya. Oleh itu satu kajian lanjutan boleh dilaksanakan meroka gaya oleh rendah dengan mempandukan kepada gaya. Okey, boleh. Bolehlah kalau nak tambah lagi tambahlah. Tapi bolehlah ni, Okey. Gitu awak tambah implikasi. Alright. Kalau macam tu reject lah. Saya punya juga. Punya, saya tambah implikasi tu. Terima kasih. Okey. Lagi? Ada lagi? Okey, jadi saya beri peluanglah untuk awak menjawab. Tapi yang lain-lain ni awak ada nak tanya saya tentang apa-apa? Okey, saya semua ada masih ada kat sini kan?
sebelum awak semua ada kan? Okey. Semua ada. Jadi sebelum saya tutup proses ini, kita ni lecture akhir kan ni? Lecture terakhir kan? Okey. Okey, sebelum saya tutup belajar kuliah kita untuk semester ini, saya ingin buat rumusan lah, eh. Yang buat rumusan. Okey, kursus kita adalah kursus kursus analisis analisis data, eh, analisis data. Jadi kita kena tahulah tentang analisis data, eh. Jadi saya untuk analisis data ni data kualitatif, okey. Data kualitatif ni dia ada sebenarnya ada dua secara umum ni, eh. Saya nak apa tu? Saya nak tutup apa tu? Buat rumusan, eh. Okey, keseluruhannya kita ada dua jenis. Ini awak nampak saya tunjuk kat dekat dekat ni. Nampak ke? Nampak. Nampak saya pakai, awak boleh tengok dah website mana-mana pun. Dalam kajian kualitatif, ada dua jenis analisis sebenarnya. Okey. Satu ialah kita panggil content analysis. Nampak saya tunjuk? Nampak? Semua? Nampak, Dr. Pertama ialah content analysis. Dan satu lagi kita kata thematic analysis. Dua saja untuk menganalisis data dia ada dua. Jadi yang awak buat tu okey, dia kemungkinan thematic analysis ataupun content analysis. Okey, yang awak buat tu. Makna dia, kalau kajian awak buat analisis, awak cari tema. Awak buat analisis, awak cari tema. Okey, kalau kita payah juga sebab kita duduk jauh. Kalau duduk dekat senang, eh.
Okey. Awak nampak saya punya diagram ni? Nampak, doktor. Ha. Jadi bila awak analisis, dia ada dua jenis, content analysis ataupun tadi thematic analysis. Okey. Sebenarnya dua-dua tu dia tak beza sangat. Tidak nampak jelas sangat perbezaan dia. Tidak nampak jelas. Okey. Tapi dari segi teorinya dia ada jelas. Ada pada penjelasannya. Tapi kalau kita lihat gitu nampak macam lebih kurang je. Okey. Makna dia tematik tu, makna dia daripada ini adalah ni yang warna-warni ni apalah, katalah ini teks, kan? Warna-warni ni katalah ini teks. Ini teks ni warna-warni ni. Ini warna-warni ni katalah teks. Jadi bila awak baca, awak akan dapat kita panggil kod terbuka, kan? Ataupun kita panggil open code. Ingat tak? Ingatkah yang awak dapat data-data tu sebenarnya open code? Awak kenal pasti open code. Lepas tu daripada open code ni awak labelkan dia, awak kodkan dia. Awak kodkan dia. Nah, ni awak dah buat semua ni. Dah kod. Awak dah kod, kan? Dan daripada kod, beberapa kod awak wujudkan satu tema. Inilah tema ni. Ini kod Excel. Dia ada kod ni pada tahap. Dia ada tiga tahap. Kod terbuka, kod Excel. Kod Excel ni apa dia? Iaitu subtema ataupun subkategori. Dan daripada kod Excel kita ada kod terpilih. Okey, kod terpilih. Ataupun kita panggil tema ataupun kategori. Jadi kalau kita ada tema di sini, kita cari tema tu, kita thematic analysis. Okey, itu tema. Kebanyakannya thematic content analysis pun dia ada juga kita buat thematic gitu. Sebab tu dia dari segi nampak macam tak nampak macam sama. Tapi awak tak payah kisah sangatlah, awak buat seperti awak buat tu. Tidak ada masalah tu. Yang awak sudah buat tu, dia boleh jadi thematic analysis. Okay? Tetapi, boleh faham setakat ni? Yang awak buat tu adalah thematic analysis semuanya. Boleh faham ke? Saya kata begitu. Boleh? Halo? Halo? Boleh doktor. Dengar. Awak kebanyakannya awak dah buat. Keseluruhannya boleh katakan thematic analysis awak dah buat. Tapi apa beza dengan content analysis? Okey, content analysis ni menggunakan teori yang berbeza sedikit. Tang apa? Tang di mana? Di cara mula awak menganalisis tu. Ini sebenarnya saya tunjukkan buku saya yang terbaru ni. Saya baru duduk tengah edit. Okey. Cara mula menganalisis itu yang membezakan content analysis dengan thematic analysis. Okey, kalau kita tengok biasanya kita pakai content analysis, kita pakai thematic analysis. Tapi cara mulanya, apa makna cara mula? Sekiranya awak mula daripada teori. Awak mula daripada teori. Mula daripada teori. Kalau awak mula daripada teori, mana teori sedia ada? Okey. Berarti awak dah kenal. Awak dah kenal. Apakah kod-kod yang sudah digunakan? Sebab itu, bila kita buat content analysis ini, dia ada tiga jenis. Iaitu apa dia? Conventional. Nampak yang saya tunjuk ni?
conventional analysis. Dia ada lagi apa? Directional ataupun analisis kandungan terarah. Okey? Dan satu lagi ialah summative content analysis. Okey? Jadi dia bermula dengan teori. Maknanya dia kita kenal dulu. Kita kenal dulu dia punya kod-kodnya. Kalau kita dah kenal dia kod-kod dia, kita dah pakai daripada teori, biasanya kita pakai content analysis. Okey. Nah, jadi kita guna kod-kod yang sudah ada, ditambah lagi kod-kod yang baru kita bina. Okey. Begitu. Permulaan. Jadi permulaan ni dah menentukan macam mana kita mula research tu, dia, kita kata content analysis. Tapi keseluruhannya untuk awak jelas, awak semuanya content analysis ke, tematik analisisnya semuanya melihat kepada tema, subkategori, kategori dan sebagainya. Okey? Nah, jadi saya rumus lah rumus dalam kita membuat analisis data ni. Jadi keseluruhannya kita buat macam ni. Keseluruhannya kita buat macam ni. Kan? Ini keseluruhannya. Ini awak boleh faham semua kan? Boleh faham sini? Jadi content analysis ke, thematic analysis ke, semuanya dua-duanya buat macam ni. Yang beza ialah dari segi asas teori dia. Macam mana kita mula kajian. Kalau kita kajian, kita mula dengan teori-teori yang sedia ada, kan, konsep yang sedia ada, biasanya kita guna content analysis. Okay? Dalam content analysis juga, sekiranya kita nak kaitkan dengan content analysis kalau kita nak kaitkan dengan macam saya tunjuk. Ni saya tunjuk ni adalah riset saya. Riset saya ni riset apa? Inilah kita kata content analysis. Okey? Content analysis permulaan dia ialah kita tengok apakah code. Ni code lah ni, karakteristik ni code lah. Oh, nampak ke saya tunjuk jurnal saya ni? Oh, nampak ke? Nampak, doktor. Ni kod ni yang karakteristik ni kod lah. Tapi saya tidak cakap lah kod. Saya cakap benda dia lah, karakteristik lah. Growth through contribution to history, development. Nah, jadi appearance dia dalam textbook ialah 6 kali. Ini saya analisis textbook Malaysia ni. Saya compare textbook Malaysia dengan Australia. Okay. Jadi saya tengok appearance, growth. Saya dapati begini. Ini maknanya permulaan dia ni. Inilah kita kata content analysis. Kalau apa tu, thematic analysis, dia tak ada lah benda ni. Tentang number semua tak ada lah. Dia hanya tengok thematic. Kalau thematic analysis, dia tak ada nombor-nombor ni. Thematic analysis dia tak ada nombor-nombor ni. Nombor-nombor ni dia ada bila content analysis. Okay? Itu sebagai kesimpulan lah. Tapi keseluruhan awak buat tu, saya nampak semuanya adalah thematic analysis. Tak ada yang macam saya ni. Faham tak? Ada tak yang buat macam saya ni? Ada tak? Kita tengok berapa kali dia berulang. Bila awak temu buat cikgu guru, awak tengok berapa kali berulang. Ada tak awak buat macam ni? Tak ada. Ada. Sebab kami, ada, nak, macam saya buat sekali je sempat kan.
Awak dah awak buat sekali. Awak buat sekali, tetapi bila awak tanya tu berapa kali cikgu jawab benda yang apa? Cikgu jawab benda yang sama. Berapa kali? Oh, tak ada, tak ada buat. Ha, awak tak buat analisis tu kan? Tak buat. Ha, berarti awak hanya buat tematik saja. Awak tidak buat konten analisis. Boleh faham ke maksudnya? Itu maksudnya. Ha, itu asas research tu dia tak sama. Tapi kalau kita nak analisis dia menggunakan tematik, sub kategori-kategori, sama aja. Jadi yang awak sudah buat kebanyakannya adalah kita katakan tematik analisis. Boleh? Ha, gitu. Boleh. Ha, maknanya kalau kata untuk kualitatif ni kan, kalau katalah kita nak buat thesis untuk ni lah kan. So kita kena ada dua-dua kaedah apa? Oh, pilih. Pilih salah satu. Pilih saja. Okey. Pilih. Sekarang awak dah pilih. Awak nak buat tematik analisis, awak kan tematik analisis lah. Okey. Gitu. Kalau nak tematik analisis, berarti awak kena study tentang bagaimana tematik tu. Itu kalau awak nak buat riset betul-betul, awak kena study lah. Macam saya bagi tu dah sebagai asas dia. Kalau awak nak buat thesis, awak kena tambah-tambah lah lagi. Boleh? Gitu. Boleh. Tapi saya rasa macam ramai kalau yang macam thesis, bukan ramai lah. Maknanya 2-3 thesis yang saya baca, banyak buat yang tematik. Saya tak jumpa lagi yang yang content analysis. Banyak yang tematik. Yalah, banyak yang tematik. Itu betul lah tu. Yang content ni, content analysis ni adalah juga orang buat. Tapi yalah, banyak tematik lah. Nah, gitu. Tapi yang penting awak jelas lah macam mana research kualitatif ni. Itu sebagai kesimpulan saya lah, supaya nanti bila habis kursus ini awak tahu apa itu kualitatif research. Dan mungkin awak boleh gunalah kalau awak nak pilih berbanding kuantitatif. Sebab kualitatif ni bila awak buat sendiri, awak nampak dia punya makna dia kan. Awak nampak dia punya makna, awak punya research tu. Mungkin awak sekarang baru buat 2 orang peserta.